Jangan lupa subscribe Yusri Lapan channel. Terima kasih dan keladi. Okay, jadi barang ni baru sampai daripada Shopee. Siapa nak order dashcam ni yang terbaik punya, boleh klik di link description bawah ya. Bila dah klik tu, masuk barcode, terus beli. Masih ada promosi guys. Jadi kita buka lah. Ini receipt dia, siap ada receipt. Okay. So guys, dashcam. Okay, jenama apa ni? Jenama 70 my. Kita boleh pilih nak berapa gig memory card. Jadi saya pilih 32 gig je lah, SDHC punya. Okay. Okay, ini dia punya pelekat untuk cermin ya. Jadi dia ada bagi pelekat untuk cermin. Okay. Dia ada bagi user manual. Dan okay, ini dia dashcam kita. Okay. So dia dashcam ni, dia wide angle lah, dan dia boleh connect dengan aplikasi. Kita boleh tengok daripada telefon lah. Okay, di sini USB port untuk power on, dan ni bawah dia untuk micro SD lah yang boleh letak. Okay. So ni dia punya switch button lah. Okay, ni kamera dia, saya belum buka lagi dia punya cover. Nanti saya akan pasang di kereta saya akan pasang sendiri. Kita cuba pasang sendiri. Okay, jadi nantikan next video bila saya pasang, dan kita akan review dia punya kamera dia, bagaimana dia punya quality. Okay, dia punya sound. Ini dia punya kabel lah, micro USB. Ni kita cucuk dekat dashcam, dan ni kita cucuk dekat USB port lah, dekat kereta lah. Okay, jadi panjang juga ni wire dia ni. Oh, dia dah siap dengan USB port lah. Jadi kita cucuk je dekat tempat yang rokok punya tu, cucuk, sambung lah. Okay, bagus. Jadi guys, sampai di sini saja video saya unboxing untuk kali ini. Untuk next video, saksikan saya buat pemasangan dashcam 70 my. Okay guys, terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam.